type of investment, the first one, the first one adalah you have to meet the investment prerequisite lah. Uh, so you have to meet any meeting, uh, mean, meaning to say you have to meet any investment prerequisite which is your hierarchy hierarchy of needs ah uh, hierarchy of needs okay? hierarchy of needs ni ah uh, saya rasa you pernah belajar dalam uh, fundamentals of management dan mungkin beberapa subjek lain kan ah uh, learn pernah uh, tentang uh, keperluan manusia kan ingat tak maslow hierarchy of needs yang you kena buat piramid tu kan bukan piramid makanan ni ah uh, yang maslows tu kan hierarchy of needs okey ah so sama ajalah okey so maslow's hierarchy of needs dia mengatakan kita kena full basic necessity dulu macam housing food transport tax or any clothing and any adequate protection against death illness or disability through insurance protection first before you invest ah kan kalau you ingat Maslow hierarchy of needs tu atas sekali tu apa dah saya lupa. Uh, ke atas ni self esteem ke? Dia ada self esteem. Betul tak? Ah uh, self appreciation. Ah ada... kan. Ha betul. So yang tu yang atas sekali tu self acquisition tu maknanya you dah dah fulfill dah ah kan. Ah yang kat bawah-bawah bawah tu you dah fulfill. So, kat atas tu dia dah macam more kepada uh, self-acquisition, self-esteem yang kat atas, atas tu kan, uh, the Maslow Hierarchy of Needs. Sebab tu kalau dalam hidup ni kita jangan jealous lah kalau kita tengok orang tu beli, uh, uh, mungkin uh, dia baru uh, habis belajar tapi dah ada apa kehidupan yang agak mewah dan sebagainya sebab dia dah fulfill dah semua yang basic-basic necessities tu kan ha. so each and every of us ada timeline masing-masing kan so we do not have to jealous lah ha. so setiap orang ada kelebihan ada kekurangan masing-masing kan so In order to meet the investment prerequisite, you have to fulfill this house, okay? Uh, the need for the house, food, transport, okay? Uh, if your salary lebih daripada 3000 something, you mungkin kena bayar cukai dan sebagainya. Clothes, alright? So, any adequate protection against uh, death, illness, maknanya kena ada insurance. Bagi saya, zaman sekarang... Uh, kalau you ada lebih lah duit gaji tu, baiklah you masuk insurance eh uh, tapi kena pilih lah plan insurance yang uh, berbaloi lah uh, untuk you okay, um, so after you've already made this barulah kita boleh pergi kepada second step which is establish the investment goal so if you wanna uh, let's say dah, dah start dah nak invest, uh, you boleh cari Uh, apa tujuan you be untuk you invest ni adakah ianya untuk retirement persaraan nanti kan, contoh kalau you kerja private aa uh, memang eloklah you ambil uh, retirement fund ataupun you kerja uh, nanti make sure lah you mencarum dalam socso dan sebagainya uh, especially untuk pekerja yang Uh, non-government lah. Ha, uh, okay, non-government. Sebab kalau government tu kalau jawatan dia dah tetap, dia ada pencen kan. Uh, untuk yang non-government ni, ha, uh, better lah you ambil juga sokso dan semua sekali lah. Kan. Uh, dekat Malaysia untuk retirement kita ada EPF, KWSP. Tapi kalau awak berminat untuk ambil yang skim yang uh, selain daripada EPF Kita boleh pergi mana-mana insurance company yang offer this skim Okay So kita bayarlah bulanan Alright ah, Tapi tak apalah bila you retired Meaning to say you akan dapat Uh, Fund ni. Okay. And then kena ada enhance current income lah by earning dividends or interest. Ini tujuan yang kedua. Mungkin you nak just dividends saja Atau you nakkan interest saja. Yang ni mungkin you boleh invest dalam share. Kan? Okay. Ataupun you nak interest setiap tahun. Boleh invest dalam bond. Uh, okay. Sebab bond they have coupon payment uh being paid to you each and every year. Ah right. So this is the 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 right uh, investment vehicle lah. Okay Ah uh, savings for major expenditure. Kalau you nak guna untuk savings seperti nak beli rumah kan. You nak beli rumah biasa kena bayar 10% down payment tau. Ah kan. Katakanlah you nak beli tu rumah teres harganya 150k. Meaning to say you kena ada RM berapa? Lima belas ribu down payment. Kena bayar dulu kepada pihak bank. Aa, barulah boleh proceed dengan loan dan sebagainya. Kena adalah this fifteen K. And then education untuk pelajaran, untuk vacation maybe. Aa, dia dah lama dah nak pergi cu cuti dekat Maldives. Contoh kan. Right? Aa, jadi Uh, duit tak ada jadi dia dia invest kat mana-mana saving kan uh, bila dah cukup nanti pergi Maldif uh, ada orang dia buat macam tu ada orang dia ke arah ke keagamaan dia simpan duit nak pergi Mekah uh, Alhamdulillah lah mana-mana okay tapi dia saving dulu right or capital to start a business ada orang dia dia, dia dah uh, kalau you nak berhenti kerja let's say you dah kerja nanti kan And then you rasa dah tak larat dah nak kerja kat situ So you rasa you nak start business Boleh, no problem But make sure you save your money first lah untuk modal Saya tak suggest kalau The first business you are going to do Adalah you buat pinjaman Saya tak suggest macam ni Sebab you tak start pun lagi business tu Okay, itu ramai yang orang salah buat sekarang Dia tak start lagi business tu Dia terus buat loan Dia terus buat pinjaman Then dia startkan business tu Kan, sebab Maybe dia tak minta uh, loan bisnes, maybe dia apply personal loan kan. Jadi itu yang salah. Duit ke mana, bisnes ke mana. Right, so this is the, maknanya uh, everything before you start tu you kena ada goal tertentu. Uh, you highlight lah. Kan, you belajar tak SWOT analysis? Haa, uh, tahu ni kan. Oh, dah banyak kali saya rasa awak jumpa dengan SWOT analysis. Am I right? Ah so benda ni lah you boleh apply bila you nak start business nanti senaraikan dulu apakah you punya SWOT analysis what is your strength what is your weaknesses what is your opportunity ah T tu nda apa <laughs> Tak ingat dah An ancaman Ah kan what is your threat lah ancaman ah kan so Uh, nampak remeh kan awak belajar tapi awak tak apply itu yang rugi so kita buatlah sort analisis dulu kan uh, start the business uh, start the business Okay? kalau nak start business lah alright uh, uh, maknanya uh, if you nak uh, dah kerja nanti sebab saya tak suggest you terus berhenti kerja and then start business uh, is macam akhirnya you tergapai-gapai dan you rasa down bila bisnes tak jadi, duit loan tetap kena bayar. Akhirnya kita jadi orang yang down, lemah dan hilang semangat. Ha sebab kita salah dari awal. Ha <laughs> kan? okay Memanglah dia dia depend on luck juga kan. Ada tuah ada, tapi itulah ha, dia kena start dari awal. And then considering personal tag, kalaulah a uh, kerja YouTube memang uh, gajinya mahal kan. Ada orang gaji 15,000 kan macam engineer TMB kan ha. <laughs> engineer Petronas kan so setiap tahun tu kadang-kadang dia kena bayar hampir RM20,000 cukai sahaja kepada LHDN right so ada orang gaji RM3,000 ke atas pun dikenakan income tax kan so uh, mungkin you rasa uh, you kena bayar RM800-RM600 tahun kepada LHDN so you rasa eh mana nak cari duit so maybe you boleh start invest lah ah uh, kan start invest right so ada pelbagai tujuan untuk invest pertama retirement, untuk current income, untuk saving dan untuk personal tax kan. Uh, so daripada pilihan-pilihan ni kita pilih pada step yang ketiga, kita pilih pula kita adopt lah investment plan yang sesuai dengan tujuan awak tadi. Kalau untuk re retirement kat mana awak nak pergi invest dan sebagainya dekat sini awak try to adopt which is the best investment plan for you lah. So you have to specify the amount to be invested. Berapa amount yang kita nak invest, berapa adakah ada target date tak ada maturity tak or any tolerable risk involve lah dan apakah uh, uh, risk yang akan involve dalam pemilihan investment plan yang you ambil tadi. Contoh you nak invest in bond. So you kena measure lah. What are the risk kan? Biasanya kalau yang invest dalam bond government dia hampir-hampir risk free rate lah. Tak ada risk pun sebab dijamin oleh government. Tapi Uh, government bond ni lama, uh, 30 years, 20, 20 years, uh, yang ni macam sesuai untuk re retirement kan? Uh, sebab lama. So, dia punya maturity date tu agak lama. So, agak sesuai lah untuk yang jenis retirement. Okay? So, after you already adopt uh, the investment plan, number four, evaluate the investment vehicle. Faham eh? Bila saya sebut investment vehicle ni, uh, itulah tadi yang jenis-jenis dia. Sama ada you nak invest dalam bond, kan. Or share. Ataupun you nak ambil unit trust. Iaitu ASB maybe kan. Ha, ini adalah kita panggil investment vehicle. Kan ha, bukan kenderaan. <laughs> kan ha, bukan kenderaan kat sini ni. Maksud dia adalah instrumen dia lah. Ha, ha Uh, maknanya apakah instrumen yang awak nak pilih tu uh, right so you have to evaluate the potential return and risk um, kena buat penilaian lah sikit sebab orang investment dia ada analisis dia tak lari daripada analisis tak boleh lari dari analisis setiap hampir setiap hari tu you kena check baca jurnal analisis yang dibuat oleh uh, Analyst analis dekat luar sana kan of dalam investment. Number five dia akan select the suitable investment dan dia akan pilih lah aa uh, investment yang sesuai dengan dia tu apakah expected return, risk, adakah kena cukai kan? Dia kena cari semua tu. So kat sini dia dah pilih lah. Dia dah pilih dah. Tadi dia adopt kan? Dia uh, dia cari dulu target, date and then dia membuat penilaian and then number five ni dia dah pilih betul-betul dah pilih dah. Ah, kan? So number six, dia akan construct a diversified portfolio. Okay, it's better for you to have a diversified portfolio, kan? Do not put your eggs in one basket. Katakanlah ini basket, kan? So you letak semualah telur yang ada dalam ni, beli 30 biji telur dekat supermarket and then you letak semua sekali dalam ni. Salah. Sebabnya kenapa? Kalau lah bakul ni jatuh, pecah, kan? Pecah semualah, hampir semualah telur tu yang ada. Right. So, mini tu say dia umpamakan kita asingkan lah. Ah, telur ni ah, asingkan. Macam macam kat rumah juga kalau mak awak beli satu papan telur tu kan. Aa, ada ada kadang-kadang dia ambil 2 3 biji dia letak dekat luar untuk yang senang dia nak ambil yang lain the rest dia simpan dalam peti ais ataupun dia simpan dalam bekas telur kan Aa, jadi dia tak letak semua kat tempat yang sama <laughs> kalau anything happen habislah semua kan contoh right so samalah dekat sini kalau you have 200,000 of money let's say lah uh, kan bakal jutawan manalah tahu kan you have a uh, more than 200 maybe ya, kalau jutawan mestilah million and um, this 200 lah let's say you tak tak boleh semua invest dalam bond contoh you kena diversify maybe uh, you invest dalam bond mungkin 50000 kan another 50 you invest dalam share Okay. so another 50 you beli tanah lot maybe <laughs> kan satu tanah lot yang di hujung kampung uh, contoh kan satu lot lima puluh ribu right ha, uh, ini you, you simpan lah mungkin nanti nak buat rumah kat sini ke atau nak jual ke nak bagi sewa ke depends kan so another fifty thousand maybe ha, uh, you letak dalam ASB for example contoh lah ha, uh, ini bagus lah maknanya dia dah ada diversified portfolio. Saya bagi you portfolio yang senang lah. Ha. Uh tak tak adalah nak bagi yang corporate sector tu lain. kita pun tak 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 ada tak ada dalam dunia dia orang kan. So maybe kalau your parents memang in the corporate world, maybe you boleh share lah kan macam mana cara dia buat diversified portfolio ni. Ini saya bagi contoh simple sahajalah kan. Ini makna you dah pelbagaikan lah. Faham eh? Maksud diversified tu kita nak pelbagaikan. Ha, kepelbagaian lah. Kan? Number seven apa? Ah, uh, you start manage the portfolio. Ah, uh, so if it had been const constructed tadi, measures ah uh, you kena measures its actual behaviour lah on relation to expected performance. You kena pantau lah adakah bond tu okey bayaran kupon payment dia share yang you invest tadi okey tak bayaran dividen dia kalau tak okey mungkin share yang you invest tadi you nak tukar jual dan beli share lain dan sebagainya kan ah uh, itulah uh, masa itulah you start to manage your own portfolio okey uh, itulah seven steps to investment okey ke tak okey boleh faham Sofa. Ah, uh, sofa, faham ini. Ah, uh, sofa, okay lah, kan. Ah, uh, saya rasa tak susah yang ni, senang je. Sebelum kita pergi the next coming chapter lah, okay. Ah, uh, satu lagi. Ah, uh, risk and return trade off. Okay. Ah, uh, hubungan antara risk dan return. So in investment, ah uh, normally, ah uh, kita dah buat uh, a kind of uh, simple apa ni kajian lah, kan. So, found out that risk and return adalah positively correlated. Meaning to say, uh, dia positif. Uh, kan? So, bila positif, uh, awak belajar kan pasal ni uh, during math, matematik lagi kan. So, so kalau positif, maknanya graf dia condong ke kanan macam ni. Uh, so, makin tinggi yang ni, uh, makin tinggi juga yang ni. Tinggi yang ni, tinggi juga yang ni kan. Uh, ini adalah kita panggil positively correlated lah. Ah, okay, apa maksud dia? Uh, a higher rate of return is required for it, a riskier investment alternative. So, the simple adalah dalam bidang investment, orang semua akan tahu. Okay, high risk. Okay, high risk meaning to say high apa? Hi Riz, hi Return ha Yes ah uh, Hi Return uh, ni. Hi Riz, hi Return Okay ah uh, Sebab dia positively correlated So kalau you nak invest dalam bond Okay Compare to share Saya compare lah Antara share dengan bond yang mana lagi high risk Share Yes Ah, uh, Kenapa share sebab share kadang-kadang kita tak tahu what will happen to the shares of the company. Ah uh, so kita dia kadang-kadang the price will be like fluctuated. Ah uh, dia akan volatile dan sebagainya. So ada unsur high risk dekat situ. Sedangkan bond untuk bond you akan dapat coupon payment setiap tahun. Kan? you akan dapat setiap tahun ni kupon yang dijanjikan. Let's say dia kata kupon payment tu adalah 8%. So daripada par value seribu, you akan dapat RM80 setiap tahun. Sehinggalah bond tu mature. Contoh, bond ni akan mature dalam masa 10 tahun. So after 10 years, Selagi tak habis 10 years ni, you akan still dapat this RM80 per year. Dapat per year per year. Kalau dia bayar semi annual, eh, sorry dia bayar annually lah. Kalau semi annually mungkin RM40 awal tahun, RM40 hujung tahun. Maybe lah. Kan? But if maturity is until 10 years, so you have to wait lah. Until 10 years barulah you boleh tebus balik bond tu. Kan dapat balik whatever principle contoh you dah bayar untuk bond tu seribu kan. Mungkin harga dia pada par value seribu. So, you akan dapat baliklah seribu ni selepas sepuluh ta tahun. Ini untuk satu bond lah. Kalau biasa investor dia beli banyak bond tu, dia tak beli satu kan. Right? So, kalau dia beli sepuluh, dia dapatlah lapan ratus tahun untuk for the same bond. Contoh, it, dia boleh jadi macam-macam lah Tengok jenis bond juga. ah uh, tengok jenis bond juga. Right. Tapi kupon payment yang dijanjikan tu you akan dapat setiap ta tahun. But for the share, dia tak macam tu kan. Ah, uh, so share boleh naik dan boleh tu turun. ah uh, boleh naik dan boleh turun. Okay. ah uh, kita tengoklah. Ingat tak saham Mr. DIY last week berapa ringgit, tiga ringgit berapa yang saya share dekat you? Ada tak saya your class? Ada tak saya share dekat your class? Tak ingat dah. Saham Mr DIY ada tak? Ada. Just rasanya ada ada. ada. Ada kan? Ha your ada class ada, ada saya, saya rasa. Ah ha, ada, ada kan. Kalau tak silap saya minggu yang tu kita share tu RM3.7. Am I right? Tu madam. Kan RM3.7 kan? Ha cuba you tengok harga sekarang. This is the price uh, because today is Sunday so there will be no trading. Uh, this is the price for the last Friday trading. Uh, so tomorrow kita akan open dengan this price lah. Uh, 3.66. Uh, esok pagi, Monday dia akan open dengan 3.66. Okay, you tengok eh. Hari Jumaat tu harga dia 3.69 opening. Minggu sebelum tu kita dah check dah. 3.7. tujuh. Ah kan sebab tu share ni dia dia tak boleh nak expect lah. Ah kan so kadang-kadang harga dia boleh turun, boleh naik. Ah so dia agak high risk tetapi memang dia provide you dengan high return. Kalaulah ada price appreciation yang jauh, kita boleh ambil untung banyak. So sekali untung 70,000 tu adalah normal ha, ah, dulu. Okay, masa zaman-zaman dulu, before the COVID uh, dan kita punya politika yang tak stabil ni, uh, kan? Zaman sekarang ni mungkin uh, a little bit uh, lower lah, depends on types of stock yang you invest, kan? So you see, there is price depreciation of uh, 0.03 sen. Uh, tak sampai 1 sen lah. Maknanya uh, saham dia agak stabil, okay, quite st stabil. Okay open 3.69, tutup pun 3.66 je. Okey. Ada certain share dia memang very volatile lah. Sangat-sangat tak stabil. Okey kenapa jatuh normally uh, hari Jumaat petang biasanya dia turun sikit. Nak-nak pula uh, minggu ni adalah minggu orang semua pergi bercuti kan? Uh, sebab dah kerajaan dah open rentah, semua orang pergi cuti pulau, segala pulau ada dalam saya tengok dalam Instagram, dalam Facebook, dalam status WhatsApp kan. Ha, segala pulau, semua tempat pergi dah. Ha, right? So people uh, maknanya uh, dah uh, yang trading ni kuranglah. Uh, dia akan slow lah kat sini. Sebab aktiviti banyak tertumpu kepada balik kampung dan juga uh, percutian kan. Uh, so Mungkin next week uh, ataupun this week uh, saya rasa akan naik balik especially minggu yang pertama November tu pun insyaallah akan naik balik bila sekolah dah start uh, okay ada ada adalah certain share tu yang mungkin boleh naik balik okay minggu tu right. So sekarang ni dia slow sikit lah uh, slow sikit okay. So kalau kita tengok uh, inilah price dia tak banyak berubah. Semak saham Mr DIY dia agak stabil, tapi kalau kita tengok kepada share-share yang jenis volatile, ah kan, jenis volatile dia memang akan turun. Ah akan turun dengan banyaklah. Ah akan turun dengan banyak. Hmm, okay, dia open. Oh ni stabil juga. Saya sedang cari saham yang agak Hmm, lari sikit. Hmm. 2.06, 2.76. Oh. Okey, saya tunjuk yang ni. Ah, ini saham top glove. Saham tak gelah ni uh, dia agak volatile kalau awak tengok graf dia pun kan. Uh, dia open dua ringgit tujuh puluh empat lepas tu jatuh, naik, turun, naik, turun, naik, turun comel cun graf dia <laughs> kan naik turun tak naik, naik naik turun okey dia agak volatile okey saham top glove ni so um, kalau kita tengok dia ada perubahan lah open pada RM2.74 dan dia close pada RM2.76 so perbezaan harga lebih kurang 0.03 sen jugalah uh, tak sampai 1 sen ni Uh, berubah tapi adalah perubahan tu sikit. Kalau awak tengok dia very uh, agak volatile eh harga dia kejap turun kejap naik. Uh, tak macam saham Mr. DIY tadi lebih stabil graf dia okey. Uh, so dia mungkin uh, depends pada situasi dan keadaan juga yang ni boleh naik turun lebih lagi. Uh, mungkin boleh naik turun lebih lagi lah untuk saham jenis macam ni. Okey aa uh, So top glove ni awak tahulah ah uh, banyak di di Malaysia dia banyak mempelopori uh, bidang pharmaceutical kan farmasi so uh, macam dia buat macam macam lah, bukan setakat sarung tangan macam-macam ada banyak bahan-bahan farmasis -bahan, uh, yang dia buat kan ah uh, right saya rasa uh, sekarang uh, okey lah syarikat macam yang buat mask face mask kan sanitizer Kan selagi covid ada ni Dia orang apa ni uh, Boleh untung lah <laughs> Kan setakat ada ni uh, Right Tapi kalau uh, Nanti lepas covid tak ada ni uh, Tak pastilah juga uh, Sama ada dia Akan still macam ni ke Kan biasa orang dah tak guna sangat Dah mungkin depends lah. But I think this Situation akan berlarutan Mungkin untuk setahun ataupun lebih tahun dua lagi kot. Ah uh, minta-minta dah tak ada yang yang apa virus variant virus yang baru dan sebagainya. Okey. Alright. Uh. Saya share dekat you yang 711 sekali lagi. Nak saja nak tunjuklah ha. Saja nak tunjuk. Okey. Sebab kalau saya tunjuk tu dia lain sikit awak pun nampak tapi saya pun tak involve in shares trading sebab uh, satu adalah yelah dia macam kita ada naik turun kan uh, so kita tak tahulah dia tu macam mana sebenarnya. Boleh, kita boleh expect price dia tu Tapi uh, bahaya, dia high risk kan uh, Saya jenis bukan risk taker Dia high risk and high return Tetapi itulah okay, uh, Benda tu kita memang expect je Macam contoh saya expect minggu ni slow down Sebab um, uh, Orang ramai balik cuti Minggu awal November akan naik balik Maybe orang dah start involve pada kerja Orang dah start, uh, start involve pada sekolah kan tapi itu expectation saya. Aha, kan mungkin juga akan jatuh dan sebagainya. Kita tak boleh nak expect sangat. Okay. Alright. So kalau tengok this is 7-11. Dia mengalami penurunan pada bulan Mei yang agak teruk sebab saya rasa hari tu kita PKP. Kan. So dia punya kedai pun tak boleh nak buka 24 hours. Tak boleh buka sampai malam. Kan. So banyak terjejas lah. So during the October. ah uh, you tengok ah uh, kisah okay, ham dia ah uh, ni so dah naik dah 1.530 naik sebanyak 0.040 ah uh, ada banyak sikit lah berubah daripada yang DIY and also top glove tadi ha uh, ini contoh je kan tengok nak ah uh, untuk this this week Oktober uh, sebab yang ni dia overview based on bulan bulan 3 bulan Jun Julai Ogos September oh boleh nampak jauh lah. Okay. So previous closing uh, pada 1.5 uh, open, closing pun 1.49. Tak banyak sangat berubah. Uh, ni lah dia punya share. Okay. Uh, right. So kalau lah share ni kita tak boleh tak tak boleh nak percaya. Ah uh, sebab tu dia adalah high high risk. Tetapi yes uh, in terms of return you will get also the the common share return which is high return ah uh, itu dalam share trading okay? ah uh, so sebab tu dia tulis kat sini the relationship between risk and return adalah high risk high return Okay, biasanya kalau dulu awak kena lukis ni ah uh, dalam final exam dia tanya what is the uh, relationship between uh, risk return ataupun apakah risk return trade off Apakah hubungan awak kena lukis graf ni. Okay. Ah, cuma kat sini dia jangan start dengan kosong eh. Line ni. Okay. Jangan start kat sini. ah, Jangan start kat sini untuk uh, return expected. ER tu expected return. Expected return eh. Return yang dijangka. Jangan lukis kat sini sebab kita kena start dari atas ni. Kenapa? Sebab ada sesetengah instrument vehicle. Dia adalah risk free rate. Ah, uh, risk free rate. Ah, uh, dia tak ada risiko. Okay, risk free rate. Ah, uh. okay. Macam bond tadi. Kalau ambil bond government, memang dia jamin. Ah, uh, so akan dapat balik ah, uh, whatever the payment. Jadi uh, tak risau, kita tak risau kalau kita invest dalam bond So ada certain-certain certain macam treasury bills okay treasury bills, bil perbendaraan. So awak tak risaulah kalau awak involve dalam ni. Nanti saya tunjuk eh pasal treasury bills right. So dia adalah risk free rate. Uh, Mana dia dijamin. So awak dapat balik your principal. So tidak ada unsur risk dekat situ. So kita start dekat sini lah. And uh, di sini adalah Uh, return and then risk uh, So the higher the risk will be the higher the return uh, Itu konsep dia okay. Tapi don't worry uh, Saya rasa soalan ni tak keluar dah untuk you punya Final exam online Sebabnya mm, uh, Kalau yang uh, essay dulu memang ditanyalah uh, So you pun kena hafal ni Dia punya graph ni But uh, at least uh, saya rasa enough lah kalau you faham bahawa the higher the risk, the higher will be the return. Uh, high risk, high return. Senang you ingat macam tu je. Okay. So yang ni uh, insyaAllah tak ada apalah uh, sebab untuk untuk uh, soalan online biasanya dia olahkan bentuk lain lah. Uh, so dia tak suruh you lukis dan sebagainya. Okay. Right. Ah uh, ini adalah investors preference toward the risk so apakah uh, kecenderungan terhadap uh, investor terhadap risiko itu sendirilah ah uh, so kecenderungan pertama adalah risk averse ada orang dia risk averse ah uh, those kind of investors adalah jenis yang konservatif Okay, oops orang yang konservatif macam mana uh, macam mana orang yang konservatif orang yang konservatif. Ah uh, kan? Antara radio Radio Era dengan radio klasik yang mana radio yang dia dengar? Klasik madam. Betul. Betul. Padahal dia umur muda masa zaman-zaman radio klasik tu siar lagu tu. Dia tak hidup pun lagi, tak lahir pun lagi. Tapi dia minat benda-benda yang klasik, benda-benda yang lama. Dia akan tengok cerita hitam putih, cerita piramli, cerita yang lama-lama lah. Ha, kan? Dia tak minat cerita-cerita moden ni. ah ha. so itu adalah orang yang agak konservatif kita panggil kan. Walaupun dia sebenarnya dari zaman yang baru, alah baru. Tapi dia akan cari benda-benda dia yang lama. Bagi dia the old is gold. Ha, bagi dia lah kan. So ini adalah orang yang bersifat agak konservatif. Tapi kalau investor tu bersifat konservatif meaning to say dia akan um, carilah uh, uh, jenis investment yang mana dia harapkan expected return tu compensate balik dengan apa yang dia dah, uh, dah invest tadi. Ah, so dia akan make sure dia akan get a return For each dollar they put in investment Setiap satu sen pun dia kira ah, Biar dapat balik duit dia tu kan Ataupun dapat balik untung yang Yang uh, commensurate dengan apa Ataupun yang selari dengan apa yang dia invest Itu orang yang jenis konservatif lah Biasanya yang jenis konservatif ni Dia tak akan invest dalam share okay so they will not invest in, investing in share because share is quite volatile and high risk so mungkin risk averse ni dia akan pilih bond itu pun bond-bond tertentu yang dijamin ah kan ataupun dia pilih uh, unit trust macam ASB ah so jangan haraplah dia nak involve dalam share dan sebagainya sebab dia adalah jenis yang risk averse dia sangat konservatif. Okay. Kedua adalah risk taker. Ah, ada risk taker tak dalam kelas ni? Sanggup buat apa saja asalkan dia dapat apa yang dia nak cik. <laughs> Contohlah kan. Mini tu cik apa saja tu tak adalah melampaui batas. Tapi dia sanggup lah ambil high risk. Ha, kan? Dia jenis yang agresif. Ag ha, orang yang agresif. Ada ha, orang dia jenis agresif kan. Dalam kelas pun awak boleh nampak sikap agresif dia tu. Ah, ha, kan everything apa semua dia pulang dulu. <laughs> orang yang agresif ni. Okay dia willing dalam masa yang sama uh, risk taker ni dia willing to take a large amount of risk. For a relatively small increase in the expected return. Walaupun returnnya sedikit asalkan ada return dia sanggup ambil high risk. So invest dalam share tu uh, Dia sanggup lah Invest dalam share Invest dalam share-share yang berbentuk speculative uh, Speculative share Dia sanggup Sebab dia seorang yang risk taker Dia sanggup ambil risiko yang tinggi Okay walaupun kadang-kadang dia dah tahu Return tu mungkin tak dapat banyak Tapi dia nakkan excitement tu Dia akan cuba juga uh, Dia nak tahu kan So sifat ingin tahu dia tu Kadang-kadang lebih Aa, daripada orang lain. Ada tak risk taker dalam ni? Ada tak? Dia suka cabar diri dia. Biasa je orang yang risk taker. Dia akan cabar diri dia. Aa, dia akan buatlah all out. <laughs> Walaupun dia tahu mungkin dia tak akan dapat return yang sepatutnya. Aa, itu adalah orang yang risk taker. Aa, ada kan? Uh, ada ke dalam ni? Tak <laughs> Malulah nak mengaku risk taker kan uh, uh, Sebab kadang-kadang you tak realize You seorang yang risk taker uh, You tak sedar kan uh, Okay, mungkin boleh-boleh kajilah lepas ni Risk taker ke, risk averse uh, ke Ataupun ketiga, risk neutral Okay, yang risk neutral ni dia moderate uh, Dia agak moderate type of investor Who will be satisfied Dia mudah berpuas hati kalau dia dapat balik modal je, <laughs> ni bagus. Aa, dapat balik modal pun jadilah, aa, tak ada untung pun. Dia nak try je kan. So dia jenis moderate. Aa, compare dengan risk averse tadi, dia lain tau. Dia satu sen pun dia kira balik. Asalkan dia dapat balik. Untuk risk neutral dia agak aa, bertimbang rasa sikit lah. Aa, kan? So kalau dia tak dapat balik modal, modal tu, tak nak lah. Tapi dia nak at least dapat sikit Dapat semua modal yang dia dah dapat So tak dapat untung tu tak apa ha, Itu bagi orang yang risk neutral ha, Okay so dia tak kisah ha, kan. Tapi biasanya orang yang risk neutral pun dia pilih um, Macam investment vehicle yang macam uh, Bond juga kan senang dia nak dapat balik duit dia Okay Ataupun dia beli barang antik ah uh, dia tahu barang antik yang dia beli tu boleh jual balik uh, dan dapat at least dapat untung sikit pun tak apalah ataupun dapat balik modal pun tak apalah uh, itu terpulang pada dia punya ah uh, ni sama ada dia risk neutral, taker or averse Boleh faham? So far, oh hujan eh. Saya risau hujan nanti line hmm, tak stabil. Boleh faham? Okey? Boleh madam. Boleh. lah. Ha? Ah okey boleh. boleh. Eh senyap je hotline lain dua tiga orang hot sama je saya tengok jawab. Hotline lain tu. <laughs> ah risau saya. Ada ke tak ada sini ni? Takut tak ada. Dia parking saja. <laughs> Kalau boleh janganlah. Ha ah, okey. Ah, sebab nanti Uh, awak akan dah uh, awak kena belajar yang bab-bab calculation tu uh, itu dah masuk yang tough-tough tough sikit kalau awak duduk diam je faham ke tak faham tu uh, uh, risau juga uh, kan so kena Jawablah kan ha. at least right. So next adalah types of investment risk. So balik semula ini saya rasa you have learned in a few other subject mungkin dalam ekonomi pun ada hmm, jenis uh, risk yang ada okay. Kita bagi kepada systematic dengan unsystematic lah. Ah, okay systematic versus unsystematic. Okay, Systematic risk ni adalah dia. Saya ah uh, is it really uh, controllable? Saya rasa systematic ni uncontrollable. Ha uh, ni. Nanti you check balik eh. Takut salah. It's supposed to be uncontrollable. Ah uh, salah ni. Awak betulkan. Betulkan balik eh. Controllable ni tukar kepada uncontrollable. Dia tidak boleh dikawal dengan tangan manusia lah. Susah sikit kita nak kawal sebab uh, kalau dia datang tu dia datang dengan kadang-kadang tiba-tiba atau mungkin kita boleh jangka je dia akan datang. Tapi nak control tu susah. Okay. So example adalah Perubahan dalam ekonomi, changes in ekonomi especially recession. Awak dah belajar kan? Economic recession meaning to say whatever the situation yang menyebabkan keadaan ekonomi ketika itu boom uh, sorry boom pula uh, recess lah down boom tu naik kan? So macam sekarang lah kan? COVID-19. Ha, siapa sangka COVID-19 ni akan effect seluruh du dunia. Okay. Saya baca berita pasal COVID-19 ni masa tu um, bulan satu uh, bulan satu saya rasa cuti Raya China uh, pada masa tu COVID-19 ni dah tersebar di negara China uh, pada awal November ataupun bulan Disember. tapi dia orang sorok dulu. Dia tak bagi benda, benda tu uh, dia, dia tak cerita pada pihak luar lah Dan pada masa cuti Raih China tu Rupanya rakyat dia dah ramai yang pergi Bercuti ke luar negara ha, You bayang lah Kan bawa Covid sekali right da, Dalam hati saya dah risau dah ah, Sudah kalau Covid ni datang Tempat kita macam mana kan rupanya betul bukan setakat tempat kita the whole world ah collapse because of covid-19 so ekonomi as well akan turut terjejas kadar inflasi yang tinggi pun sama kan inflation high rate of inflation maknanya you ada duit uh, nak beli kan kadang-kadang uh, it happens to be that barang tak banyak kan uh, barang tu tak tak banyak, right? Duit ada pun macam, alah, tak tak boleh nak itulah kita tak nak lah macam tu, kan? And political situation, also social ataupun war peperangan dan sebagainya lah. Ini akan affect uh, the whole businesses dan juga investment activity. So systematic risk ni akan menyebabkan kadang-kadang will cause the price of all type investment securities to move together in the same manner kan macam what happened during the COVID 19 harga uh, share di bursa Malaysia kan pada pada asalnya mungkin okey naik turun naik turun tapi tiba tiba dia turun terus ah uh, so itu yang kita tak nak lah alright uh, so memang dia akan effect uh, so kalau ada pengumuman tertentu dari government juga uh, ini juga akan effect major firm stock prices akan will drop sharply macam bila government umum dah boleh rentas kan. Ah uh, masa tu saham secara overall lah, naik. Kan? Tapi bila orang dah semua start rentas, orang semua start trade uh, travel kan. Kebanyakan share turun sikit ah uh, in the end tu. Gerak banyak because of people akan uh, fokus on uh, aktiviti yang tadi. Ah uh, right. So dia tak tak akan boom sangatlah kan uh, tapi bila government umum bila start sekolah start semua balik open all the whole economy so dia akan boom balik uh, so begitulah sensitifnya uh, stock prices ni terhadap keadaan sekeliling sebab kenapa yang trading tu manusia juga macam kita kan ha uh, right so dia akan memang uh, mempengaruhi uh, mempengaruhi lah okey So, ini adalah uh, systematic risk yang kita tak boleh nak kawal sepenuhnya. Uh, so, dia akan tetap ada. Uh, dia akan tetap wujud dan ada systematic risk. Dan kalau berlaku, dia akan effect the whole world. Uh, katakanlah ini bumi. So, dia akan effect seluruh, seluruh muka bumi ini. Uh, okay, itu yang boleh uh, berlaku untuk systematic risk ke okay, berbeza dengan unsystematic dia adalah unique to a firm or industry sahaja right so it can be eliminated through diversification of portfolio kita kita boleh elak aha, kan kan macam cerita piramli tu kan cerita apa eh a uh, Uh, pendekar bujang lapuk ke Yang tu Kenapa Tak elak Kan <laughs> Right uh, Macam itulah Maknanya Unsystematic risk ni uh, You boleh elak uh, Macam tu kan So maknanya Tengok pada situasi Dia kena dekat mana kan So Example Mismanagement of a firm Bila berlaku Salah uh, Pengurusan lah Oleh pihak syarikat kan uh, penyelewengan okey berlaku penyelewengan ini saya rasa awak banyak tengok dalam drama Korea <laughs> betul tak ada tak dalam drama Korea kan ha oh, se selewe lepas tu uh, pendakwa raya datang dengan box yang warna biru tu ah, sudah <laughs> kan nak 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 gempor syarikat dia, nak cari bukti uh, CEO dia selewing ke ataupun siapa-siapa uh, dalam company dia kan selewing duit, betul tak? <laughs> Am I right? Uh, saya rasa orang oh, selalu tengok. Uh, kan macam tu lah lebih kurang. So if happens to uh, such firm, dia akan effect firm tu sahajalah. Haa uh, kan. And kadang-kadang disebabkan oleh competition. Okay, high competition. Uh, especially sekarang. Kalau macam saya cerita hari tu kan, Mr. DIY, kalau awak perasan, dia sengaja buka tepi kedai kalau di Kelantan ni lah. Kalau kat Ketereh tu, dia sengaja pergi buka tepi Hasan Hawe. Siapa Ketereh? <laughs> Siapa orang Ketereh hari tu? Tak ingat dah saya. Ada tak yang duduk Ketereh? Hasah Hawa eh. Ada tak kat sini? Tak ada eh. Bukan Kelah Hawa eh. Ada orang Kelantan tak? Siapa yang hari tu? Alah, Kelah mana? Saya tak ingat dah. Tak ada? Tak ada? Ah, dia duduk ketereh. Ah, kalau ah, Luqman duduk mana Luqman? Tak lah. Saya tengah Ah, Tengah Nur. mana? Ah, Kuala Negus. Kuala Nerus. Ah, okey okey okey. pernah pergi lah, uh, pernah pergi. Ah, Kuala Nerus. Jadi uh, ada DIY tak kat Kuala Nerus? Uh, ada. Ada. Uh, nanti rumah pun hatilah dia buka tepi kedai apa. <laughs> <tik> tak ingat. Tak Saya suka pernah ada 7 e je lah. Ada 7 e je lah. Oh dia cari tempat maju tu. Ha dia cari tempat yang dia rasa boleh teka kan. Aa uh, macam kot lanas aa uh, dia pilih uh, tepi uh, dulu PSI kat situ pun setakat seri Intan aa uh, tapi dia duduk kat situ kat tepi McDonald's. Tepi dengan McDonald's. Orang nak pergi McDonald's sekali harum dengan mister DIY lah contoh kan. Aa uh, dekat keteri tu saya memang notice dia memang macam macam saja buka tepi Hassan hawe. So yelah competition lah untuk Hassan hawe. Dekat Melo tu dia buka tepi kedai Yasmin apa tah trading ah kedai Muslim juga. Kan ha si uh, saya suka perhatikan dia orang ni macam mana dia orang buka syarikat kat mana kat tepi kat lokasi. Bagi saya ha, itu adalah competition. Uh, competition yang sangat stiff lah. Macam macam JNT lah JNT kan dia conquer the the whole uh, shipping uh, um, apa ni uh, shipping business kan ah right dulu J&T ada merata-rata sekarang ni JNT pun sama dia dah take over dah orang akan pergi JNT sebab dia bawah RM10 untuk 1kg kalau J&T berapa 12 tak silap saya Bawah pasal bawah satu kilo, dua belas hingga empat belas kan. Uh, dia pun buat yang sama, tapi dia offer pada harga yang sangat re rendah, mungkin sembilan ringgit, uh, kan? Uh, right? Tapi saya pun pengguna tegar JNT juga, <laughs> nak nak buat macam mana, huh? kan? So. Ah, saya nampak cara dia tembusi pasaran. Macam mana dia penetrate into the market. Macam mana dia tackle customer dia offer harga murah pada mula-mulanya kan. So dia bertapak daripada satu tempat ke satu tempat. So jidat jadi macam kurang famous lah kan. Ah, macam tu right. So itu adalah cara dia. Cara dia lah. And then kalau ada level difficulties. Uh, ah, maknanya Uh, untuk company tu sahaja. Macam hari tu top glove kan. Sampai jatuh share dia. Ha, uh, top glove. Sebabnya dia sombat pekerja dia dalam satu uh, rumah ataupun satu hostel dia sewa tu dia sombat beramai-ramai. Sekali kena covid habis lah. Uh, so dikecam teruk lah top glove hari tu kalau ada beraca lah kan. Uh, right. So Sampai jatuh share dan sebagainya, mengalami kejatuhan yang agak teruk lah ah ha, hari tu. And Then we also have consumer preferences, maknanya consumer dah berubah, uh, mungkin dah tak pilih dah uh, syarikat tu, kan? Uh, ini juga akan effect the company, kan? Uh, dah dulu lah macam uh, awak boleh tengok antara MAS dengan E Asia dulu, MAS dengan E Asia. Kan, every now everyone can fly. <laughs> Asia punya motor, right? Saya ingat lagi. So, orang dah tak pilih dah mas sebab mahal. So, orang akan pilih Asia. Uh, consumer preferences. So, mas menghadapi banyak kerugian disebabkan perkara ni, kan? Uh, ini boleh termasuk juga dalam competition lah, uh, right? And then, labor strike. Uh, rusuhan oleh pekerja. Kalau berlaku juga boleh efek company tu lah. Uh, boleh effect company tu sendiri Okay ni dia bagi contoh ni Contoh lama ni sebenarnya Major explosion TNB power plant Yang akan cause blackout So the price of TNB share Will be affected Ini pernah berlaku tahun 1990an Tak silap saya Satu Malaysia blackout Awak bayarlah satu Malaysia blackout Tak ada elektrik Oh, tak ada letik. Saya tak saya tak sure kat mana yang meletup ke ada ada something wrong. Saya rasa ada uh, macam tu lah lebih kurang zaman tu. Uh, bayarlah, Hilang kilang komputer, sistem, semua down. Ah, so jatuh teruk TNB shares masa tu, right? Seluruh Malaysia blackout, ah, bergelap ah, disebabkan ada masalah di TNB power plant ni, kan? Ah, itu pernah berlaku lah. So if it's happen, memang ah, boleh effect. Ini kita panggil unsystematic risk tetapi masih boleh dikawal. Ah, kena adalah risk management dan sebagainya kan sekarang TMB pun dah ada risk management dia, dia dah tahu dah cara-cara nak, nak elak dari masalah sama berlaku kan. Uh, so ini adalah masih lagi boleh dikawal. Uh, itu unsystematic risk eh. Okay so ada sources dia juga, sources and hedging mechanism. ah uh, okay kalau uh, untuk systematic risk disebabkan boleh juga berlaku disebabkan oleh purchasing power ataupun inflation risk. Ah. So purchasing power ni kuasa beli, awak faham eh konsep kuasa beli? Kuasa beli. Okey, macam hari tu bila COVID-19 orang tak kerja kan? Ramai yang dibuang kerja. So people akan menumpu kepada produk barangan makanan sahaja. Jadi pakaian, yang lain-lain, kosmetik, semua jatuh teruk. Sebab tak ada orang nak beli. Orang semua dah tertumpu nak cari makan sahaja kan. Ha, itu yang berlaku. Maknanya kuasa beli drop. Kuasa beli tu turun. Okay. Ha, ini yang kita tak nak juga berlaku dalam ekonomi. Dia akan jadi... Uh, macam penyakit lah, ha, macam virus dalam ekonomi. So kita tak nak lah benda ni berpanjangan, okay? Tapi kalau ini berlaku, ha, ini boleh menjadi salah satu punca kepada systematic risk tadi, ha, okay? So biasanya untuk elak benda tu, kas, uh, investor dia kena cof, uh, carefully construct the investment portfolio. So dia kena try to avoid taking income fixed income security terlalu banyak dalam portfolio portfolio dia. Macam contoh dia terlalu banyak invest in bond. Ha, dia kena kurangkan lah. Sebab kalau lah berlaku inflation pada masa tu dia boleh elakkan kerugian. Ha, sebab bond ni kan ada coupon interest, ada price. Okay. Dia terbalik eh. Uh, bond bila interest naik. Okay, bila interest naik, harga bond akan jatuh. Ha, harga bond akan jatuh. Okay. Bila interest turun, harga bond akan mahal, ha, macam tu. So inilah yang uh, akan efek dia orang punya uh, trading lah. Uh, so kita cuba elakkan daripada mengambil terlalu banyak fixed income security seperti bond, ataupun terlalu banyak awak simpan dalam fixed deposit. Uh, ni fixed deposit dekat bank ada. Nanti kita cerita okay fixed deposit ha, kita kena elakkan dulu right and in the long run uh, investment in common stock kadang-kadang bagus untuk me mengelakkan kita daripada purchasing power okay uh, sebab dalam masa tempoh yang lama share price dia mungkin akan uh, rise simultaneously dengan inflation rate. Uh, mungkin share tu akan jadi lebih mahal juga. So, untunglah awak pun boleh jual juga mahal, kan? Uh, right? Kadang-kadang lah it happens. So, sebab tu kata uh, better kalau kita boleh diversify kita punya portfolio lah. Uh, ataupun you invest dalam land, building, gold or gems. Batu permata. So, this kind of asset tends to rise along with the inflation rate. Kalau inflation tinggi, dia pun harga dia pun tinggi. Ah, uh, so tak rugilah kalau awak beli. Ah, uh, macam tu. Okey. Tapi tengok situasi jugalah. Kadang-kadang memanglah price masa tu tinggi tapi nak beli tak ada duit. Uh, orang yang nak beli aset kita tu tak ada duit sangat. Ah, uh, macam sekarang kan. Tak ramai yang berduit untuk membeli uh, aset-aset tertentu lah uh, disebabkan efek daripada COVID-19. So ini yang boleh berlaku lah. Uh, okay. Uh, market risk adalah uh, disebabkan oleh keadaan pasaran. Okay, mungkin possibility of loss due to fluctuation in stock prices. Uh, ini market risk. Termasuklah keadaan COVID-19 sekarang uh, juga adalah efek dari um, kita boleh katakan efek kepada market risk. Uh, okay, so stock price tu boleh jadi jatuh tiba-tiba okay so stock price ni boleh goes up or goes down due to investors reaction to both tangible and intangible event ah uh, kan macam sekarang ramai orang pergi bercuti so uh, stock prices tak banyak meningkat harga dia right ah uh, ini adalah yang boleh berlaku dalam market risk uh, Disebabkan sebabkan aktiviti semualah traders aktiviti manusia okay so ini boleh berlaku okay harga-harga tu boleh naik turun dalam market risk Okay, interest rate risk ni kadar interest. So kalau bank negara umum kadar interest yang tinggi, apa berlaku? Ah, kan? So interest rate ni adalah refers kepada keadaan fluctuation of interest rate. Ah, berubah naik turun kadar interest. Ah, kan? So interest rate closely related to the bond market. Sebab bond ni dia jenis fixed income securities. Ah, kan? So kalau interest rate tinggi, kan interest rate tinggi kupon pun akan tinggi lah Haa ah, kupon payment pun akan jadi lebih tinggi Haa ah, macam tu okay Dan bond market pada masa tu akan kelihatan sangat atraktif Haa ah, kenapa? Sebab interest tinggi kupon pun tinggi Harga bond jatuh Haa ah, masa ni lah orang start berlumba-lumba nak beli bond Haa ah, kan So investors akan shift kepada Uh, keadaan ni kalau keadaan ni berlaku Investor akan shift kepada bond Sebabnya dia nakkan High coupon payment uh, Okay uh, so most of companies Akan finance by borrowed fund When interest rate increase this company Will pay higher interest uh, Kan so akan jadi Lower income pula kepada Shareholder uh, share dah tak Menarik masa tu ketika uh, Interest rate yang tinggi uh, Okay share macam jadi less uh, attractive kepada investor sebab company tak dapat bayar dividen yang tinggi. Okey, uh, especially kalau company tu terlalu banyak bergantung kepada dana yang melalui pinjaman. Sebab dia kena bayar interest rate yang tinggi uh, macam tu, okey. And then nombor tiga increase interest will discourage investor to buy stock. Uh, using borrowed fund. So uh, investor pun dah tak berapa nak beli dah. Stock-stock uh, ni guna duit pinjaman. Uh, sebab kadar interestnya high, tinggi. Jadi masa tu uh, share trading mungkin akan slow down. Uh, Okey akan slow, slow down. Dan masa ni bond pula yang nampak menarik kepada Investor. Inilah yang berlaku ketika kadar interest rate naik. Haa kan? Okey. Macam mana nak hedge again interest rate haa better kalau dia choose short term fixed income securities lah. Maknanya macam ma masuk dalam fixed deposit. Kan fixed deposit kan dalam tiga bulan, enam bulan ataupun sembilan bulan so jangan ambil bond lah lama sangat ha, sebab kita nak elak daripada risiko interest rate tu kalau berlaku dan avoid holding securities until maturity lah ha, jangan, jangan pegang uh, bond ataupun fixed income security tu terlalu lama sampai maturity tu kalau awak nak elak lah daripada Uh, interest rate risk. Tak nak elak pun tak apa, you just hold je lah. Tapi kalau people dia nak avoid, dia akan mungkin hold tak lama. Kan, uh, cuba cari maturity date-nya yang less than one year or something like that, okay. So inilah yang berlaku, okay. Untuk unsystematic risk, uh, dia dari sudut business Dari sudut uh, risiko business itu sendiri. Okay, kalau business memang ada banyak risk lah kan tengok external factor contoh um, disebabkan oleh business cycle. Kan kita ada business cycle kan. Apa yang you uh, product yang you buat mungkin tak bertahan lama. Uh, right so dia akan ada sentiasa benda-benda baru orang akan prefer those yang new uh, new and advanced item. So you punya produk dah tak laku kan. Uh, sebab tu kalau awak business better awak diversify sikit lah. Uh, kalau your income come from business diversify lah your businesses. Uh, cuba diversify. Uh, at least dua atau tiga jenis business yang berbeza. Uh, kalau yang ni tak laku, yang tu awak boleh buat uh, macam tu. Okay. So internal factor dari sudut dalaman. Aa, sebab tu company sentiasa kena improve Kena ada good customer service Kena ada research and development kan Aa, Ini penting Aa, Untuk menghalang company awak collapse Daripada disebabkan oleh internal factor Aa, Kan jangan tipu customer dan sebagainya Ini penting eh, dalam sudut customer service Aa, Kalau awak pergi beli barang pun Awak akan pilih juru jual yang lebih friendly Daripada juru jual yang kan? Masam je. Berapa ni awak tanya? Dua <laughs> ringgit. Kan? So kita nak beli pun macam, alah oh dia ni nak jual ke nak apa dah. Uh, so you dah rasa down. Uh, itu adalah masalah internal lah. Uh, internal. Customer service tak berapa bagus kan? And to reduce Uh, kena ada management team yang bagus. Okey untuk elak daripada uh, business risk ni berlaku lah. Uh, kan kena ada business aa uh, team management yang a good team management lah. Aa uh, kan dan kena diversify your business. Right? And financial risk adalah risk kewangan. Aa uh, ini macam mana uh, dia nak nak Uh, apa ni nak uruskan kewangan syarikat dia, okay? So, very important. Uh, investor juga akan analyze lah kalau company tu heavily financed by debt ataupun dia ada banyak preferred stock. Uh, kenapa? Preferred stock ni dia kena wajib bayar dividend tau pada setiap investor dia. Wajib bayar. Kalau common shareholders ni, stock biasa ni dia boleh tukar-tukar. Ah uh, right. uh, dividen dia nak umur berapa dan sebagainya yang ni dia wajib bayar kepada uh, investor dia dia macam bond juga ah uh, kan preferred stock debt ni uh, jenis bond lah jenis yang ada syarikat dia ada banyak isu bond so company uh, investor akan menilai Haa kan kalau berlaku apa-apa pada company tu macam mana Haa uh, what happen to the shareholders dan sebagainya Haa uh, so dia akan nilailah haa uh, dari sudut tu Sebab tu investor dia kena buat careful analysis So business uh, financial risk ni in tukar eh salah ni Awak tukar kepada financial risk Ah uh, financial risk ni Uh, maknanya dia kena pandai kontrol lah. Dia punya financial operation dan decide what are the best portion or how much to be allocated for equity financing in order to minimize the risk. Uh, maknanya dia kena pandailah letak. Uh, mungkin uh, company dia banyak depends kepada issuing bond kan contoh. So dia kena buat a risk penilaian risiko risk uh, risk evaluation terhadap banyak isu bond ni tak apa ke untuk company kita ah kan macam mana kita nak bayar coupon payment kepada Bond holder, macam mana kita nak bayar uh, bonds uh, prinsipal bila dah mature dan sebagainya mampu tak company kita bertahan lagi 10 tahun lagi 20 tahun ah dia kena buat semua analisa uh, tersebutlah Uh, okay barulah dia boleh fokus uh, kepada dia punya uh, task kerja dia uh, Susah eh kalau awak kerja bahagian this or financial uh, manager ni uh, Bukan senang Bukan senang sebab awak kena buat evaluation ni uh, Terhadap syarikat tu mampu bertahan ke tak dan sebagainya And your boss or your CEO pun akan always Kejar juga kan Aa, kan, So banyak report nak kena Buat banyak benda nak kena tengok Aa, So it's not an easy task lah Aa, Okay kat sini sebab dia Kena buat penilaian risiko dan Sebagainya okay Aa, Itulah Aa, chapter Ni chapter ni saya Redundant ni dengan chapter 2 Chapter 2 awak tu dia macam Masuk sekali juga Aa, okay, Nanti saya tunjuk lah dalam Buku teks tu dia macam uh, bertindan okey um, antara chapter 1 dengan chapter 2 nanti saya highlight baliklah yang ni saya akan bagi uh, nota untuk chapter yang kedua dia kalau yang redundant tu kita abaikanlah dia tinggalkan balik sebab dia ada perubahan chapter sebenarnya hari tu uh, jadi macam ber, dalam chapter yang kedua tu dia ulang balik pasal real asset dan sebagainya. Okay. Uh, so dia jadi redundant nanti, nanti kita tengoklah okay? so far saya rasa saya boleh stop kat sini uh, mungkin uh, nanti insyaallah untuk next class kita akan sambunglah dengan the next topic uh, untuk chapter 2 tu dah tak banyak dah sikit je and then mungkin boleh pergi chapter yang seterusnya lah chapter yang ketiga iaitu securities market Okay? ada nak tanya Sebelum saya stop. Nah dah nak bersin dah. Ada nak tanya? Saya nak tanya, uh, madam. Boleh, boleh. Uh. Uh, macam mana er uh, price satu share tu dia, dia kira? dikira? Dikira? Ah, uh, uh. dia based on demand, demand and supply. Uh, dulu zaman dulu kita main uh, kita boleh main game tau uh, dulu dia, dia adalah uh, kita buat satu sistem kita main game uh, online share kononnya lah uh, dia macam ni share trading ni dia, dia based on demand and supply demand lah biasanya uh, lagi banyak investor yang cuba beli, cuba beli share-share tu Kadang-kadang uh, tengoklah kalau share tu macam masa tu murah Mungkin akan banyak volume of share being trader uh, pada masa tu. Uh, bila share banyak sangat orang beli dengan cepat tu uh, murah masa tu harga tu jatuh kan. So ba lagi banyak demand bila orang berebut apa jadi barang kalau orang berebut? Harga naik uh, ke turun? In, naik. Betul. Haa. Uh, Ah yes, lepas tu price tu akan naik pula. Ah macam tu lah. dia akan naik pula. Right? Ah kan. So dia akan naik ah dari situ situlah. Ah Depend lah. Ah. seterusnya ada tak lagi orang investor nak beli, nak beli, nak beli dan sebagainya. Ah itu dalam share trading dia depends pada aktiviti dan demand and daripada investor. Kalau investor tak berminat dengan share syarikat dia, mungkin masa tu lah dia akan start turun. Hari ni awak tengok turun satu sen, esok pun turun. Tak ada orang beli share dia kan. So orang tak berminat. Ah, right. Kecuali ada apa-apa berlaku pada company tu. Contoh ah, dia ada produk baru yang mungkin boleh menembusi pasaran global. Ah, orang dah buka mata, eh company ni ada produk baru ni lagi okay, mesti share dia mahal. Ha kan? Investor pun start beli ha itulah dia akan jadi naik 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 balik. Ha itulah mekanism of share trading. Siapa yang menentukan memang ditentukan oleh uh, aa aktiviti investor itu sendirilah. Demand daripada di kalangan pok-pok dia. Ha uh, yang yang invest dalam share trading. Macam itulah aa. Uh. Tapi memang betul tak boleh nak expect. Kadang-kadang boleh drop jatuh tiba-tiba. Share risers tu. Ha. So itu yang berlaku dalam share trading. Ha, okay. Biasanya awak kena dapatkan nasihat daripada broker. Lah, orang yang lama trader dalam tu, ataupun brokers, ha, dia lebih tahu yang mana yang sesuai untuk kita dan sebagainya. Okay. Ha, itulah ha, boleh faham. So, siapa yang tertukar tu memang demand jugalah demand. Mostly lah based on demand, based on situation. Sebab stock price ni dia sangat sensitif terhadap uh, apa yang berlaku dekat sekeliling kita. Okay. Hmm. Ada lagi nak tanya maybe? Tak ada dah? Ya, ya. Ya, ha. Treasury base tu tadi Madam cakap tu macam mana eh? Uh, treasury. ah, uh, yang tu dalam chapter 2 ada. Uh, treasury bills atau TBIS ni. Uh, TBIS, treasury bills ni adalah bil perbendaharaan, Okay, bil perbendaharaan. Okay. Yang dikeluarkan oleh Bank Negara Malaysia, BNM. Okay. Uh, dan setiap hari treasury bill ni dia macam notes macam ni lah. Uh, kan. Kalau awak beli, Uh, sekeping tu tak silap saya RM10,000 kan uh, dan uh, dia ada interest berubah setiap hari contoh hari ni 3.1 esok 3.15 uh, mungkin 3.110 And then balik 3.1 balik. So dia macam setiap hari dia berubah-ubah interest dia ni. Dan benda ni dibeli oleh investor. So kalau dia rasa dia nak tunggu, uh, dia akan tunggu bila interest tu naik tinggi. Uh, contoh dia beli pada harga 3.1 bila harga 3.3 je dia jual dapatlah untung sikit uh, macam tu. Uh, ini adalah treasury bill. So benda ni di trading setiap hari di money market. Pernah dengar money market kan? Pasaran kewangan pernah dengar? Uh, di money market trading setiap hari. Awak boleh buka website bank negara Malaysia ni dia akan ada Uh, uh, bahagian yang dia tunjuk bil pembenaran dan dia akan tunjuk in, kadar interest setiap hari setiap hari trading so ada orang ada investor dia beli eh tak naklah pegang sampai ni nak jual lah boleh boleh jual juga mungkin awak kena cari investor lain yang berminat so dia beli ah macam tu okey ini adalah bil pembenaran lah treasury bill so benda ni kita trading setiap hari di money market okey Uh, di, dikeluarkan oleh BNM untuk jana income lah sebenarnya uh, dia, Untuk jana income pendapatan Yelah uh, sebab government kan dia ada duit So dia kena invest juga uh, Invest uh, Dapatkan profit uh, Right And then duit yang principal tu Kena bayar balik kepada investor uh, Macam tu lah Okay Ada soalan lagi? Tak ada dah Mm, anyone? Saya tak, tak ada. Tak ada. Ah, <laughs> Luman nak tanya ke Tak ada. <laughs> tak, tak ada. <laughs> tak ada. Okey, tak apa. Uh, so insya-Allah kita jumpa lagi a uh, kelas G bila? Hmm, um, tak nampak ikan. Eh, bukan ikan Khamis. Esok hmm. Esok lah. Oh, ah, esok. Okey, okey, okey. Kalau tak ada apa kita jumpa esok. Uh. So uh, saya stop dekat sini. Thank you for joining. Oh, jangan lupa attendance dah letak belum? <laughs> lupa pula attendance. Attendance. Sekejap. Untuk yang masuk uh, jangan uh, lupa sign up your attendance. Okay. Untuk awal kelas saya tak nak awak tension tension lah. Kalau awak tak dapat join kelas bagi tahu je. Mungkin ada masalah lain. Saya tak paksa pun. Ha, cuma untuk kelas calculation tu kalau boleh mm, masuk lah. Ha, right. Sebab calculation tu takut awak tertinggal tak faham kan. Okay untuk yang ni tak apa. Saya lebih kepada negotiable lah. Ha, kalau awak tak boleh nak attend ha, just let me know why kenapa dan sebagainya eh. Okay, so saya dah send dekat situ uh, isi. So saya end dekat sini uh, Have a nice day Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam Thank you, Thank you Madam, madam. Sama Sama yeah. Sama Thank you, Madam, Thank you, madam. Sama madam. Madam. Sama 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 Madam Thank you Sama <laughs> 咱们。<Summer. S 2> uh huh.